Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung bacaan kitab Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Hari ini kita belajar hikmah yang ke-19, iaitu tetap sajalah pada ketentuan baik yang telah dikurniakan Allah Subhanahu wa taala. Jangan matan dia, jangan anda tuntut, yakni mohon dari Allah bahawa ia mengeluarkan anda dari sesuatu hal ketentuan, supaya ia memakai anda pada hal lain. Maka jikalau ia menghendaki anda, sungguh ia memakai anda tanpa mengeluarkan dari hal semula. Itu matan dia. Yang pertama, apabila kita ditetapkan Allah, poin dia kita dapat 3 hikmah ni. So kita cerita yang pertama dulu. Bila kita telah ditetapkan Allah pada sesuatu hal, Allah tetapkan kita dalam sesuatu hal, sama ada sifatnya duniawi seperti berdagang, atau agamawi seperti belajar ilmu agama. Tak kisahlah yang mana pun, sama ada Allah letak kita dalam duniawi, hal itu berkaitan dengan duniawi atau berkaitan dengan agamawi. Kemudian hal keadaan yang telah dikurniakan Allah kepada kita itu tidak sesuai dengan maksud kita. Apa yang Allah bagi dekat kita tu sebenarnya kita tak berapa berkenan. Kita nak yang lain, tapi dia dapat yang lain pula. Bukan kata tak baik, baiklah, tapi sebenarnya aku tak mau yang tu, aku mau yang lain. Tu tak sesuai dengan maksud kita. Kerana menurut anggapan kita bahawa hal keadaan itu menghalang-halangi kepada ibadat kita dan lain-lain. Kita rasalah, kan, kita punya sangka benda tu akan menghalang kita untuk berbuat ibadat kepada Allah. Dalam hal ini kita tidak boleh ada tujuan untuk keluar dari hal keadaan di atas dan lantas menentang hukum waktu sebagai yang telah ditentukan oleh Allah. Hukum waktu ni dulu kita dah sebut sikit, kan? Hikmah yang lalu kita dah sentuh sikit tentang hukum waktu. So dia kata kita nak keluar daripada hal keadaan yang Allah telah tentukan ke atas kita itu tak boleh. Kalau kita keluar, berarti kita menentang hukum waktu. Sebab kita sangka benda tu tak baik. Ini kita dah sebut dulu,
walhal Allah lebih mengetahui. Okey. So apa yang kita perlu buat? Dia kata, tetapi kita dianjurkan supaya tetap istiqamah pada ketentuan-ketentuan yang telah dikurniakan Allah Ta'ala kepada kita. Apa yang perlu kita buat? Jaga dengan sebaik mungkin apa yang Allah perintahkan. Okey, ke atas kita sembahyang 5 waktu. Kalau kita berniaga, buat elok-elok dalam perniagaan. Kalau kita kerja dengan kerajaan ataupun swasta, so kerja kita tu pastikan kita kerja tak ada curi tulang dah. Kerja yang Allah bagi ke atas kita tu baik di sisi agama, baik. So you jangan minta untuk keluar daripada pekerjaan itu dengan anggapan bahawa kerja yang lain lebih baik untuk awak, ataupun dengan anggapan kerja yang ada sekarang ni menghalang dia untuk ibadat. No. So you cari waktu, you cari ruang untuk melaksanakan hak Allah dengan sebaik mungkin. Okay. Tetap istiqamah pada ketentuan-ketentuan yang telah dikurniakan Allah kepada kita. Sat bagi habis. Coklat dalam mulut ni. Leceh tu. Nak cakap benda je. Okay. Kita dianjurkan demikian kerana ada 3 pandangan. Sebab apa dia suruh macam tu? Ada 3 pandangan yang tidak harus kita fikirkan sedalamnya. Ada benda yang kita tak boleh fikir dalam. Okey. Apa dia? A. Hendaklah kita menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada segala kehendak yang dikehendaki olehnya. So kita serah kepada Allah apa yang dia nak ke atas kita, dan dengan demikian itu, penyerahan itu, maka hati akan tenang dan kita tidak capai memikirkan segala sesuatu di luar ketentuan yang telah diberikan Allah kepada kita. Serah kepada Allah segalanya. Dengan penyerahan itu, natijah dia hati kita akan menjadi tenang. Dan jiwa kita tidak gelisah dari segala macam perubahan-perubahan dunia dan kesukaran mengatur segala sesuatu yang kita hadapi. So kita tak payah letih nak fikir. Kita dah usaha sebaik mungkin, Allah inginkan yang lain. Serah, natijah dah kita tenang. Jiwa kita tidak gelisah. Kerana itu semakin mendalam tawakal kita kepada Allah. Tawakal tu dia meningkat lah. Makin lama makin dalam, makin lama makin dalam. Dan penyerahan kita kepada Yang Maha Kuasa, maka segala kesulitan dalam hidup dan kehidupan insya-Allah dapat kiranya kita atasi. Itu cara dia. Alright. So hang tak payah fikir dalam-dalam, hang dah usaha dengan sebaik mungkin. Allah yang berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Natijah kesudahan daripada penyerahan itu, maka akan lahirlah ketenangan jiwa, tenteram, tawakal semakin meningkat, dan insya-Allah segala kesulitan yang kita hadapi akan mudah dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu A. B. Dalam masa yang sama kita melaksanakan hak ubudiyah ataupun hak kehambaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan jalan redha atas ketentuannya.
Apa pekerjaan yang Allah letakkan ke atas kita, selagi dia berada atas landasan syariat yang betul, maka hendaklah kita menerimanya dengan senang, dengan redha, dan kita jalankan pekerjaan kita itu dengan ajaran-ajaran agama demi melaksanakan hak kehambaan kita kepadanya. Adapun setelah daripada itu, istiqamah pada ketentuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jaga diri kita tu, apa yang dah ada dengan kita cukup, alhamdulillah. Jaga sebaik mungkin supaya kita tak fikir benda yang lain di luar apa yang sedang kita hadapi. Yang tu bukan urusan kita, kita tak ada kuasa. So kita teruskan istiqamah dengan apa yang kita lakukan. Itu yang pertama. Yang kedua, apabila hal keadaan kita pada apa yang kita hadapi dalam hidup dan kehidupan kita tidak sesuai dengan ajaran agama yang suci, murni, kalau pekerjaan tu kalau pekerjaan yang kita ada tidak sesuai dengan syariat Islam, pekerjaan itu haram, jual arak, jual beri arak, apa lagi, melacur dan sebagainya lah. Kerjaan itu tidak sesuai dengan ajaran agama Islam kita yang suci, murni. So, apa perlu kita buat? Jawabnya, wajib atas kita keluar dengan cepat dari hal keadaan yang bertentangan dengan agama kita. Di samping kita berusaha, kita bermohon kepada Allah supaya usaha kita itu terhasil dan kita betul-betul dikeluarkan oleh Allah dengan izinnya dari ketentuan yang tidak baik itu sesuai dengan keredaannya. Okay, usahakan sebaik mungkin bila kita dah tahu kerja kita tu tidak sejalan dengan syariat, usaha cari kerja lain di samping berdoa, mohon kepada Allah. InsyaAllah dia akan bagi jalan keluar tu. Pekerjaan kalau sebab niat kita itu baik. Dalam hal ini pada hakikatnya kita tidak menentang hukum waktu. So dalam bab ni bukan kita menentang hukum waktu, tetapi kita menjalankan perintah Allah pada menjauhkan larangannya, bahkan terhindar pula sama sekali segala sesuatu yang tidak dibolehkan oleh agama kita. Demikian kemungkinan besar Allah akan memberikan jalan keluar yang baik menurut kehendaknya. Jangan risau, kita usahakan sebaik mungkin cari kerja yang baik, sambil tawakal kepada Allah, berlaku adab kepada dia, insya-Allah dia bagi. Yang ketiga, bila kita sudah menyerahkan segala sesuatunya kepada Allah dengan menerima secara ikhlas dan redha pada ketentuan yang diberikannya. Okey, katalah gaji hang tu tak cukup. Bukan kita kata tak cukup lah. Okey, kita duk sangka macam mana ni, boleh ke kerja ni dan sebagainya. Ini dia abang ni, bila kita sudah menyerah, kita buat apa yang disuruh tadi, jaga hak kehambaan dan sebagainya, ikhlas, redha ketentuan yang dia berikan kepada kita, InsyaAllah dia akan memberikan faedah-faedah yang terkumpul padanya, dan juga nikmat di mana kita berbahagia dengan dia. Apabila apa dia nikmat tu? Dulu kita dah belajar mahkam asbab dan mahkam tajri. Okey. So bila kita ada di mahkam asbab, Allah akan memberi. Di samping kita tawakal, kita ada di mahkam asbab. Kita tawakal, kita bekerja dengan sebaik mungkin, kita patuh, semayang, jaga, semua benda kita jaga, hubungan dengan Allah kita jaga. Kita sebut sebelum ni. So di situ Allah dia akan memberi nikmat tajri. Yakni apa dia tu? Kurnia Allah yang diberikan semata-mata olehnya tanpa usaha. Nampak?
Dia bagi nikmat tajrid tu, bonus lah orang kata, dan bonus untuk hang. Sebab hang jaga sungguh-sungguh, ada dia makan sebab hang terima dengan redha apa semua, maka Allah berikan bonus nikmat tajrid. Apa dia tu? Dia datang tanpa usaha. Kita tak minta. Tahu-tahu ada orang buat mai sekian-sekian, ada orang buat mai sekian-sekian. Kita tak minta pun benda tu. Itu dikatakan nikmat tajrid. Rezeki tu ada saja dia datang daripada sini, daripada sana, tanpa diduga. Begitulah sebaliknya. Kalau kita berada di makam tajrid, kalau kita berada di makam tajrid, Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan kepada kita nikmat asbab. Yakni kerja yang ahli tajrid ataupun golongan tajrid, dia berada dalam penyerahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tu. So di samping dia menyerah, bonus yang diberikan kepada dia iaitu nikmat asbab. Nikmat asbab pun samalah. Dia datang, orang datang kepada dia bawa rezeki yang dia pun tak duga lah benda tu. Kerja dia mengajak sepanjang masa. Dia ada pesantren, dia ada pondok, dia ada sekolah agama, dia ada rumah pengajian yang full time dia di situ. Full time dia mengajak, tapi rezeki tu Allah datangkan dengan pelbagai cara, sehingga dia rasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepada dia. Wahad dia tak kerja bersungguh-sungguh pun macam ahli asbab kerja. Golongan asbab ni dia kerja macam biasa, pekerjaan dia cukup bulan dapat gaji. Tapi golongan tajrid tidak. Dia bekerja atas jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, berdakwah seperti alim ulama. Mana mai rezeki dia tu Allah bagi. Di samping dia menyerah kepada Allah, Tuhan anugerahkan kepada dia nikmat asbab. So kesimpulan dia yang terakhir, apa yang telah ditentukan Allah di atas kita asal sesuai dengan ajaran agama, apakah sifatnya dunia atau agama, maka patuhilah itu. Balik pada mula tadilah, Allah tentukan ke atas kita sama ada sifatnya dunia atau agama, maka patuhilah. Dan jangan anda ragu-ragu dalam hati seolah-olah yang lain itu adalah lebih baik dan lebih sempurna. Tak mahu. Bila ragu-ragu, bahkan memutuskan, bahkan kita buat keputusan bahawa yang lain lebih baik, berarti kita berlaku tidak sopan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada adab. Biadab dengan Allah yang maha berkuasa. Tapi apabila keadaan kita itu tak sejalan, tapi kalau kerja tu tak sejalan dengan agama, maka wajib kita keluar daripadanya, di samping bermohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar dia memberikan kita pekerjaan yang lain. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan ajaran yang baik ini diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita untuk mengamalkannya dengan sebaik-baiknya, sehingga kita betul-betul menjadi hamba yang beradab dan sopan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekian daripada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.